وعلى آله وصحبه أجمعين ربي ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون astaghfirullahal al-Azim, astaghfirullahal al-Azim, astaghfirullahal al-Azim, wa atubu ilaih amma ba'd. Jemaah ya ah dikasihi Allah yang kami muliakan. Alhamdulillah. Marilah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan ruang dan peluang kepada kita untuk kita berada dalam bulan suci Ramadhan dan hari ini merupakan Jumaat yang pertama dalam bulan yang penuh berkah ini. Walhamdulillah. Selamat berpuasa semuanya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menerima amal-amal salih kita, insya Allah. Amin. Allahumma amin. Bacaan ataupun tilawah surah Al-Kahfi yang biasa diadakan Saban Jumaat Nampaknya di diadakan sementara dalam bulan Ramadan Namun Tadabur penghayatan kita masih ada pihak-pihak yang ingin supaya ia diteruskan. Namun dalam pada itu tadabur kita tidak menyentuh tentang surah al-kahfi seperti mana biasa. Maka dalam pertemuan empat minggu ini sepanjang Ramadan ini kita akan menghayati beberapa potongan daripada firman-firman Allah yang ada kaitannya dengan ibadah-ibadah yang boleh kita hidupkan dalam bulan suci Ramadan ini. Untuk itu jamaah, saya ingin mengajak para jamaah kalau yang ada membaca dalam apps dan sebagainya, mushaf kita, kemuka surat 28 dan 29 page 28 dan 29 lebih tepat lagi pada ayat-ayat 183 sehingga 187 183 sampai kepada 187 surah al-baqarah Al-Baqarah 183 hingga 187. Page-nya tu 28 hingga 29. Ayat 183 hingga 187 adalah ayat-ayat yang terkait dengan ibadah puasa dan beberapa ibadah lainnya. برمولين في الله سروانيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا وهي أوران أوران كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون Telah diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana puasa ini pernah diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kamu yaitu daripada umat yang terdahulu Semoga kamu bertakwa Ini ayat 183 Ayyamam ma'dudat ma puasa ini hanya merupakan beberapa hari saja Faman kana minkum maridhan Barang siapa di antara kamu yang sakit Aw ala safar Ataupun dalam pelayaran Fa'iddatum min ayya min Bolehlah ia menangguhkan puasanya Iaitu pada bulan tersebut, bulan Ramadan itu Diberi rukhsah untuk tidak berpuasa kalau sakit dan belaya yang mana boleh diqadak pada ayyamin ukhar hari-hari lain iaitu di luar bulan Ramadan wa 'ala alladhina dan orang yang tidak larat tidak mampu untuk berpuasa fidyatun ta'amu miskin cukuplah sekadar ia mengeluarkan fidya dengan memberi makan kepada orang miskin faman tatawa akhiran barang siapa yang nak lakukan kebaikan yang lebih fahuwa khairullah maka itu adalah baik baginya wa antasumu khairul lakum dan Ketahuilah bahawa puasa itu adalah lebih baik bagi kamu in kuntum ta'damun. Ta jika sekiranya kamu mengetahui. Dua ayat ini jemaah dirahmati Allah. 183 dan 184. Fokusnya, topiknya adalah berkaitan dengan puasa. Termasuklah panduan daripada Allah, kelonggaran daripada Allah, orang yang tak kuat berpuasa, bolehlah. Ia cuma membayar fidyah. Kalau dalam bulan puasa dia tak kuat, dia sakit ke apa ke. Di luar bulan Ramadan pun dia sakit, sama juga. Jadi tak boleh kodok lah, cuma sekadar bayar fidyah. Jadi dua ayat ni, ayat 183 dan 184 berkaitan dengan ibadah puasa. Bila masuk ke ayat 185, Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadhan yang mana di dalamnya diturunkan kitab suci Al-Quran. Hudan linnas yang menjadi petunjuk bagi sekalian manusia wa bayyinatin minal huda wal furqan dan penerangan bagi petunjuk dan juga yang membezakan perkara yang hak dengan yang batil faman shahida minkum mushahara falyasum di permulaan ayat 185 ni jemaah Allah dah menyentuh tentang perkara yang kedua iaitu Syahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadhan itu diturunkan kitab suci Al-Quran. So, tentang Al-Quran pula. Baru disambung dengan puasa sekali lagi. Faman syahida minkum yasum. Barang siapa di antara kamu yang berada dalam bulan Ramadhan, seluruhnya maka hendaklah dia berpuasa. Wajib baginya berpuasa. Wa man kana maridan dan barang siapa yang sakit atau ala safarin ataupun belayar fa iddatum min ayamin ukhra sekali lagi bolehlah ia menundakan ataupun berpuasa qada itu pada hari-hari yang lain di luar bulan Ramadan. Yuridullahu bikumul yusr sebenarnya Allah menghendaki kemudahan bagi kamu wala yuridu bikumul 'usr dan Allah tidak mahu menyusahkan kamu. Walituk milulah iddah agar kamu melengkapkan bilangan puasa kamu. Walitukabirullah alama hadakum dan agar kamu membesarkan Allah, mengagungkan Allah atas hidayahnya kepada kamu. Walalakum tashkurun dan semoga kamu bersyukur. Ini ayat 185. So ayat 185 dah menyentuh tentang Quran. Jadi ayat 183, 184 tentang puasa. Permulaan ayat 185 tentang Al-Quran. Tapi penghujungnya tentang puasa balik. Kemudian ayat 186. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni bila hamba-hambaku bertanya tentangku wahai Muhammad. Para hamba-ku ini, bertanya kepadamu tentang aku fa inni qarib katakan yang aku ni begitu hampir uji budawat da'i idza aku memperkenankan menyahut seruan permintaan bila mana hamba-hambaku ini meminta daripadaku so ini adalah persoalan ataupun jenis yang ketiga iaitu doa jadi kalau kita ikut urutan kembali ayat 183 puasa kemudian tentang Quran kembali kepada puasa kini menyentuh perkara yang baru yaitu tentang doa Kemudian uji buda'watad da'izada'an wal yastajibuli maka hendaklah mereka itu menerima seruanku taati perintahku wal yu'minu bi dan beriman kepadaku ini adalah merupakan apa yang Allah Subhanahu wa taala tekankan la'allahum Moga yursudun moga-moga mereka beroleh petunjuk ayat 186 jadi kalau kita ikutkan urutannya Bermula dengan puasa Menyentuh tentang Al-Quran Kembali semula kepada puasa Menyentuh tentang doa Kemudian Uhillalakum laylatas siyam Ayat 187 Dihalalkan bagi kamu pada malam hari berpuasa Ar-rafathu ila Kamu boleh bergaul Berhubungan intim dengan Isteri kamu Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mereka itu bak pakaian bagi kamu dan kamu pula ibarat pakaian bagi mereka. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah maha mengetahui bahawa kamu telah mengkhianati diri kamu. Fataba alaikum. Maka Allah menerima taubat kamu. Wa'afa'ankum. Dan juga memaafkan kamu fal'ana bashiruhunna dan sekarang ini bergaulah dengan mereka wabtaghu ma kataballahu lakum dan carilah apa yang Allah telah peruntukkan kepada kamu wa kulu washrabu makanlah minumlah hingga yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaitil aswadi fajr sehingga ternyata lah perbezaan antara benang putih dengan benang hitam daripada waktu fajar iaitu siang dan malam hari wala tubashiru wala tubashiruhunna dan janganlah kamu bergaul dengan isteri-isteri kamu wa antum aakifuna bil masajid sedangkan kamu beriktikaf di masjid so ini adalah perkara yang keempat iaitu isu ataupun soal 3. Jadi kalau kita balik semula ayat 183 bermula dengan puasa kemudian al-Quran kembali kepada puasa pergi kepada doa kembali kepada puasa lalu i'tikaf. Baru di akhiri ayat 187 ini dengan persoalan puasa sekali lagi. Tilka hududullah. Itulah semua merupakan batasan-batasan Allah. Fala taqrabuha. Maka janganlah kamu menghampirinya. Kadhalika yubayyinullahu ayatihi linnas. Demikianlah Allah menjelaskan ayat-ayatnya kepada sekalian manusia. La'allahum yattaqun. Mudah-mudahan mereka itu bertakwa. Jamah dirahmati Allah empat jenis ibadah puasa Quran kita membacanya kita tadaburnya kita menghayati maknanya doa yang kita kerap memohon kepada Allah dengan doa-doa dan sebagaimana hadis-hadis sendiri menguatkan bahawa doa Antara doa yang tidak ditolak oleh Allah adalah doa ketika seseorang itu sedang berpuasa. Kemudian i'tikaf. Suatu ibadah yang amat digalakkan. Terutamanya pada 10 malam dan 10 hari terakhir dalam bulan Ramadan. Untuk kita mengkhususkan sebahagian hari-hari ataupun malam-malam ini beri'tikaf di masjid. Empat jenis ibadah ini jamaah yang memang kita hidupkan dalam bulan suci Ramadhan. Puasa dah tentu. Kemudian Quran. Ramai di antara kita. Saya pasti yang ingin mengkhatamkan bacaan Al-Quran. Satu hari kita targetkan satu juz. Seperti mana Masjid Kampung Siglap sampai mengundang. Eh, imam undangan kita setiap tahun sejak 20 tahun lepas sampai Ramadan kali ini kita mengundang imam hafiz daripada luar untuk apa dapat mengkhatamkan satu malam satu juz di dalam solat tarawih ini. Jadi Quran dah menjadi semacam satu sebati dengan kehidupan harian kita sepanjang Ramadan. Di samping itu doa kita berdoa kita habis solat saja terus kita mohon dengan doa yang pernah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan doa-doa yang lain kemudian i'tikaf ini empat ini jemaah empat jenis ibadah yang memang digalakkan kepada kita kalau puasa dah memang wajiblah selain daripada apa yang Allah wajibkan apa yang Allah galakkan nabi pun menghidupkannya sepanjang Ramadan ini. Puasa, Quran, doa dan i'tikaf. Sekali lagi saya ingin mengajak para jamaah sebelum saya mengakhiri tazkirah saya ini. Perhatikan kembali ke ayat 183. ayat 183 berakhir dengan firman Allah la'allakum tattaqun mudah-mudahan mereka bertakwa mudah-mudahan kamu bertakwa yuk pergi ke ayat 187 Ayat penghabisan sekali tentang empat topik ini. Ayat itu berakhir dengan la'allahum yattaqun. Mudah-mudahan mereka bertakwa. So kita lihat cantiknya firman Allah. Ayat 183 hingga 187 adalah ayat-ayat yang terkait dengan ibadah puasa dan ibadah lainnya. Puasa, kemudian Quran, kembali menyentuh tentang puasa, pergi kepada doa, kemudian kembali kepada puasa pergi kepada i'tikaf dan keseluruhannya bermula dari ayat 183 hingga 187 183 penghujungnya mudah-mudahan kamu bertakwa ayat 187 mudah-mudahan mereka bertakwa sebenarnya inilah yang ingin dicapai daripada ibadah-ibadah yang kita hidupkan dalam bulan suci Ramadan mudah-mudahan agar kita bertakwa kepada Allah. Inilah yang kerap dipesan menerusi khutbah Jumaat agar kita ini bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi dengan menghidupkan puasa, Quran, doa dan i'tikaf, moga-moga kita beroleh takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan ganjaran bagi orang-orang yang bertakwa tidak lain adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita mendapat tempiasnya. Amin Allahumma amin. Insyaallah tentang perincian daripada Quran, doa dan juga i'tikaf akan dikongsikanlah oleh asatizah kita yang lain dalam minggu-minggu yang akan datang apa sementara kita menantikan azan Jumaat eh, dalam sepanjang Ramadan ini. Terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.